Team, why team. You shoot? Why you shoot? Two don't team. Shoot, don't shoot, don't shoot. Belakang kau, Fendi. Don't shoot, don't shoot, Nick, Nick. One base, Fendi. One base, one base. Yeah. Siapa? Ha, bawah, Fendi. Bawah, bawah, sniping. Yap, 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 yap. Gafar, belakang kau, Gafar. Oh my god. Mandi, duduk diam, mandi. Tembak, Fendi, tembak. Dia tak nampak. Nice. Wey! 6 kills. Ha tu. Warrior. See that, just see that. Just see that. No, no, no. No, Fandi. No. Dia nampak eh. Fandi, jangan, jangan, jangan. Nampak, nampak. Tak nampak tu. Tembak je. Tembak sekali je. Okay, dia dah, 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 dia dah. Tak, dia dah. Shhh, jangan tembak, jangan tembak, jangan tembak. Oh, ada team lain lah. Jangan tembak. Jangan tembak, jangan tembak. Sudah, sudah. Jangan tembak, jadi sumpah jangan tembak. Fendi, sumpah jangan tembak. Sumpah jangan tembak. Tenang, tenang. Tembak, Fendi, tembak. Fendi, tembak. Tembak. Fendi, tembak. Dia boleh. No, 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 chill, chill, chill. Haa, tembak circle dan tembak, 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 tembak. Tembak, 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 tembak. Okay, dah, dah, dah. Sedap, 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 sedap. Cukup, enough, enough. Haa, tembak. Dah, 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 okay. It's reviving, I think. No, really, ah. Wah, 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 Fendi. Wah. Tak nampak, eh. Nampak, nampak, nampak. Dekat tangga. Jeez, jeez, jeez. Dia buat wall. Dia revive. Bunuh, bunuh, bunuh. Nice. Haa, Fendi. Ada yo tu, chill, chill. Kalau menang bapak lah. Eh? What the fuck is it? Reload, Fendi, reload. Jangan lupa reload. Fendi tak nak reload. Oh. Oh. Cik, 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 cik. Oh, cik. Oh, dia ni. Wait, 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 Fendi, tulas kan. Fendi, Fendi. Cik, cik. Oh, dah. Wait, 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 lagi seorang, lagi seorang. One v one. Bawah tu. Oh, benda tu. Funny, chill, funny. Serius lah, menang. Kalau menang, tak tahu cakap apa tu. Bawah tu tu. Ada seorang. Bawah tu, tak ada gini. Ha, tu, nampak tu. Dia tengah ni. Tak ada. Tu lah, ha, nampak tu. Situ. Ha, nak. Nah, dia tengah minum. Chill. Tu tu, apa? Ha, circle, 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 circle. Ada dua orang lagi lah. Fendi, bawa kau, bawa kau. Sini, sini, tunggu, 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 tunggu. Just wait, just wait, wait, wait. Dede, dede, dede. Tak, situ seorang, ada lagi seorang, ada lagi seorang. Circle, circle. Nice fight, nice fight. Circle mandi. Ha, tu. Tu, tu, lagi seorang lah. Go, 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 go. Dia nampak lah. Tak, tak, tak. Dia nampak. Fendi, Bill. Eh, wait. Tak nampak. Fendi. Fendi. Kiri. Ah. Oh. Fendi belakang. Stop, stop. Atas, atas. Ha, kiri. Fendi, one health. One health warrior. One health warrior. Oh. Let's go! What the only way? Windy, dude. Three kills on the trees, ah. One HP, remaining. One HP, we. I'm gonna clip this, yeah. Clip that. I should have life, lah.